H buying things to feel better. Kenapa? Why? Why do you say H? Because therapy is more like um let out of our stress, okay, and jadi... when we buy something, it makes us Alright. feel satisfied. Okay, jadi therapy yeah, untuk tak tahu, therapy ini ialah sejenis rawatan yang di kita buat sesuatu supaya kita rasa lega ya kita pergi kita rasa lega jadi terapi ni untuk kita melegakan contohnya macam stres kan ataupun kesedihan ya ataupun keletihan nah apabila kan? kita buat sesuatu untuk melegakan semua benda itu namanya terapi jadi terapi ni ada macam-macam jenis lah kan ada yang uh, terapi dia ialah meditation kan, bermeditasi ada yang terapi dia ialah makan sesuatu yang manis, ada yang terapi dia ialah ah uh, dia pergi bersembang dengan orang lain, ada yang terapi dia ialah tidur kan macam-macam jenis terapi. Jadi salah satu daripada terapi yang orang suka buat sekarang ni ialah shopping terapi iaitu dia uh, membeli-belah supaya dia rasa uh, lega kan supaya dia melegakan dia punya stres dia kan. Jadi Uh, daripada perkataan terapi itu kita tahu bahawa buying things to feel better ya to feel better untuk berasa lebih baik. Uh, jadi shopping terapi kita tahu jawapan dia ialah H. Ada student tanya cikgu kan uh, bukannya student bukannya student dekat Akademi Gading tapi student private cikgu yang ditanya macam mana nak tahu maksud maksud perkataan ni uh, yang itu cikgu tak boleh tolong ah yang itu memang cikgu tak boleh tolong yang itu ialah sesuatu yang kamu kena belajar sendiri yang kamu kena dapat sendiri ya dah dan cara nak dapat dia ialah kamu ah uh, you open your exposure kamu mendedahkan diri kamu kepada media-media bahasa Inggeris ya sama ada lagu ataupun movie ataupun uh, apa uh, tulisan ya gambar apa-apa saja jenis media bahasa Inggeris yang kamu boleh tahu dan kemudian kamu cuba untuk faham itu jelah cara dia untuk tambah kamu punya vocabulary ya untuk tambah untuk uh, uh, tambah-tambah hasil kamu, untuk tambah kamu punya perkataan-perkataan uh, yang kamu tahu itu sahaja cara dia, tak ada cara lain memang apa, perkataan-perkataan uh, yang kamu perlu tahu ni ialah hasil datangnya daripada pendedahan kamu lah ya yeah? uh, kalau kamu tengok kamus tu, tebal tu kan, kamus tu kan, ha, perkataan dalam tu sangat-sangat banyak jadi tak mungkin memang tak mungkin seorang cikgu itu boleh ajar kamu maksud perkataan tu tiap-tiap -tiap satu that is not possible tidak mungkin jadi kalau kamu nak cuba belajar daripada kelas ini maksud maksud perkataan itu maka kamu kena beri perhatianlah kemudian apabila cikgu bagi tahu apa maksud perkataan itu ha buat nota salin tak ada cara lain ya alright Next, cikgu nak tarik perhatian kamu kepada perkataan shopaholic. especially dia punya suffix dia dekat situ iaitu holic, H O L I C ya. Eh. And ada tak student yang boleh beritahu cikgu kalau ada masuk perkataan holic dekat situ, apa maksud dia? Dalam ketagihan. Ya, yeah. Ah. Dia dia ada dua maksud ya. Dia ada dua maksud. Tetapi basically maksud dia ialah ketagihan. Iaitu kita boleh juga kata uh, dia maksudnya dia sangat suka dengan sesuatu itu. Tak semestinya uh, sebab biasanya bila kita kata ketagih, automatik kita fikir secara negatif kan. Tetapi uh, perkataan holic itu boleh juga digunakan untuk sesuatu benda yang kamu sangat-sangat-sangat-sangat suka sehingga kan kalau kamu tak buat benda tu, kamu rasa tak best ha. jadi dia ketagihan yang positif pun boleh, ketagihan yang negatif pun boleh lah kan jadi contohnya macam orang yang uh, ketagihan alkohol, kita panggil alkoholik uh, jadi kalau kita panggil, kalau shopaholic maksudnya apa maksudnya? shopaholic ada tak kat sini? Ada tak antara A Are sampai A. C? Yeah, addicted, addicted to shopping. shopping. Yeah, C, addicted, addicted itu maksudnya ketagih. Okay. Ha. Yeah, ketagih. Ha. Jadi lagi sekali, kalau kamu tak tahu apa maksud holik itu, ha, kamu memang tak boleh jawab lah soalan jadi macam ni. Memang tak boleh jawab. Sebab kamu tak tahu holik itu apa maksudnya. Ha, jadi apabila ha, cikgu bagi tahu kamu masuk dia dekat sini, maksudnya ialah ketagihan terhadap sesuatu. Ya, ha, kalau, macam, uh, alkohol, ha, kalau macam ketagihan alkohol, alkoholik. kalau macam ketagihan membeli belah, shopaholic. Ya, yeah? okay. Jadi kita dah ada empat dekat sini. Alright, next kita tengok Shop till you drop. Ha, dia punya clue dia perkataan drop tu lah kan. Drop, jatuh ya. Ha, membeli belah sehingga kamu jatuh. Tak adalah, tak adalah literally kan. Tak adalah maksudnya betul-betul shopping sampai kamu jatuh. Tetapi maksudnya, maksudnya apa? Ada tak kat sini? Ada. E. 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 e ya. Exhausted. Apa maksud exhausted? Keletihan. Keletihan, Keletihan ya. Kamu membeli belah berjam-jam sehingga kamu keletihan. Jadi itulah maksudnya ya. Alright, very good. E. Ha, okay. Jadi ini ini ialah satu ini ialah satu skill namanya contextual meaning. Iaitu ya, walaupun kamu tak tahu maksud perkataan itu apa, tetapi kamu boleh gunakan logik. Ha, kamu boleh gunakan logik untuk fikir. Oh, Drop ini maksudnya jatuh. Kita jatuh bila kita letih. Letih ialah exhausted. Ha, jadi, nampak tak? Apabila kamu berfikir secara logik macam itu, kamu boleh kaitkan dan kamu boleh jumpa dia punya jawapan dia. Okay. Next. Shopping spree. Apa maksud spree? Ha, apa maksud spree? S -P -R -E -E, S-P-R-E-E. Spree. G. Tekan, okay. so, oh. nak spree. Apa maksud hmm. spree? Ha, spree hmm. itu ialah kamu hmm. lakukan kamu lakukan sesuatu secara berterusan. Ya, kamu lakukan sesuatu secara berterusan. Ya, contohnya, uh, uh kejap ya eh. Alhamdulillah. Okay. Jadi, spree itu ialah maksudnya melakukan sesuatu secara berterusan. Itu maksud spree. Jadi, shopping spree ialah kamu lakukan shopping, ya, kamu membeli belah secara berterusan. Ha, maksudnya, sekali kamu mula, katalah kamu sampai mall tu pukul 12, kamu keluar mall tu pukul 7. Contohnya lah. Kan? Ha. Jadi, antara yang tinggal ni, A... Eh, D dengan G yang mana satu rasanya sesuai dengan shopping spree. G. G ya, yeah, G buying a lot. Ya, yeah, buying a lot. Sebab dia kata membeli dengan banyak shopping spree maksudnya berterusan membeli sehingga satu kedai beli, sehingga kedai seterusnya beli, sehingga kedai seterusnya beli, kedai seterusnya beli, kedai seterusnya beli lagi. Ah, uh, jadi maksudnya ialah buying a lot. Oh silap. Yang ini. G. Okay Next. Tinggal shopping dengan shop around sahaja. A kata check out prices, D kata the things bought, ya. Yeah, check out maksudnya check out ni maksudnya untuk uh, memeriksa ataupun Uh, untuk tengoklah untuk melihat barang-barang yang Ada dijual ataupun harga-harga barang-barang yang dijual ya contohnya kalau uh, Ada dua kedai Jual benda yang sama maka uh, kamu tengok harga yang mana satu lebih Sesuai harga yang mana satu lebih murah harga yang mana satu lebih mahal ya ha, itu maksudnya Check out prices And then the things bought ini maksudnya benda-benda yang Dibeli Okay jadi, kalau kita tengok shop around, around ni maksudnya uh, kawasan situ lah kan, di, kelil, eh, di sekeliling itu uh, jadi, uh, ada kawan kamu kata shop around maksudnya check out prices kenapa kamu rasa itu jawapan dia? sebab dia shop around tu macam dia dia tak, kita uh, tengok dekat kedai tu dulu, dia tengok shop Kedai ke kedai titik ya. Yeah. Okay, very good ya. Yeah. Jadi shop around ni eh, sebab ada perkataan around itu ya, yeah, sekeliling itu maksudnya uh, dia pergi daripada kedai ke kedai yang lain, ke kedai yang lain, ke kedai, yang lain, ke kedai yang lain maksudnya uh, dia tengok harga kan. Ah uh, dia tengok yang mana lebih sesuai, yang mana dia suka lagi. Ah uh, jadi shop around. Jadi check out prices ya yeah. shop around ni uh, a A ah maka kita tahulah shopping ialah the, yeah, the things bought. Ah, jadi apabila kita beli banyak benda kan? <coughs> kita beli banyak benda tetapi kita nak refer kepada barang yang kita beli tu. Kan? Katalah uh, uh, apa nama itu orang tanya apa dalam plastik bag kan? What is in that plastic bag? Kamu boleh kata this is my shopping ini ialah benda-benda yang saya beli. Ha, kamu tak payahlah sebut satu-satu benda dalam tu kan. Ha, this is butter, uh, chicken kata ha, tak payah. Kata shopping saja cukup untuk semua benda yang kamu beli itu. The things bought. Okay, very good. Next. Complete the verbs in the sentences below with the right adverb or, pre -prepo or preposition. Okay, class. Verb apa maksudnya verb? Oh, so kata kerja Kata kerja ya benda ni banyak student tak tahu. Jadi suka cikgu uh, cikgu suka tanya banyak-banyak kali. Ya verb ini maksudnya kata kerja. Maksudnya dapat cukup ya yeah. verb ini maksudnya kata kerja maksudnya ha sesuatu yang kamu buatlah ya verb ini kata kerja sesuatu yang kamu buat and then complete the verbs in the sentences below with the right adverb or preposition ya yeah. jadi adverb ini ialah perkataan-perkataan yang dia ialah kata sifat untuk verb ha adverb ini ialah kata sifat untuk verb ataupun preposition iaitu uh, kedudukan ya preposition ni maksudnya kedudukan. Alright. Jadi setiap uh, kalau kalau kamu perasan 1 2 dengan 3 verb dia sama. 4 5 dengan 6 verb dia sama. Put uh, get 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 put put put. Ah uh, jadi ha uh, maksud verb itu akan bertukar ikut kamu punya apa perkataan yang kamu letak di hadapan dia ha, itu maksudnya exercise ni ya, jadi satu, dua, tiga, verb dia sama get, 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 ha, kalau get sahaja, maksudnya dapat, kan, dapat get maksudnya dapat tetapi apabila kita letak uh, sesuatu perkataan yang lain di hadapan dia maksud dia menjadi lain Okey. nombor number number one nombor satu ya yeah? please don't think you can get blank with such behavior we won't allow it ya yeah? please don't think tolong jangan fikir you can awak boleh blank with such behavior dengan perangai macam itu ya yeah? tolong jangan fikir awak boleh blank dengan perangai macam itu we won't allow it kami tak akan membenarkannya. Ha. Yang ini amaran ya jenis amaran. Jadi Sebelum cikgu bagi jawapan, ada tak idea dekat sini? Ada. Apa? Away. Kenapa away? Um because um You can just run away from the problem that you made. Okay, jadi, uh, okay, alright. Jadi kawan kamu letak away, get away with such behavior. Apa maksud get away? Get away ini maksudnya uh, uh, lari ataupun uh, melepaskan kan? Get away ini maksudnya lari ataupun terlepas. Jadi apabila kita letak away dekat sini Ayat dia jadi Please don't think you can get away with such behavior We won't allow it Tolong jangan fikir perangai kamu itu uh, ka, jangan Tolong jangan fikir kamu boleh uh, lari Maksudnya lari daripada tanggungjawab lah kan Lari daripada tanggungjawab Dengan perangai seperti itu Kami tak akan membenarkannya <coughs> Jadi jawapan nombor satu ialah get away Okay, very good. Number two, we must learn, eh, kita mesti belajar to untuk get blank with people dengan orang lain to make our lives better untuk membuatkan hidup kita lebih baik untuk uh, untuk membuatkan hidup hidup kita lebih baik. Jadi apa yang kita perlu buat dengan orang lain untuk uh, untuk membuatkan hidup kita lebih baik. Ada idea kelas? Ada idea tak? Get along. Apa maksud get along? Maksudnya um, bersama-sama, bukan bersama-sama, di macam rapat. Get along ini maksudnya kita uh, cuba untuk Uh, berkawan lah je cuba untuk uh, berkawan ataupun kalau tak berkawan pun kurang-kurangnya cuba untuk bersama, sekurang-kurangnya kan? Ha, kalau tak berkawan pun tak sih gaduh lah. Itu maksudnya get along ya. Ha, jadi dekat sini kamu nampak tak? Walaupun dia punya verb dia sama, iaitu get, tetapi dengan menggunakan perkataan lain dihadap uh, selepas get itu uh, dia boleh jadi maksud yang lain. Okay, number three. I was sad about my exam results. Ya, yeah. saya berasa sedih tentang keputusan pemeriksaan saya. But tetapi I will saya akan get blank them soon. Uh, saya akan blank mereka uh, soon. Apa maksud soon? Sebentar lagi. Eh? Jadi dekat sini apa yang jadi first kali dia punya clue dia dekat sini ialah sad. Sad ni ialah sedih lah kan ya eh? Satu emosi yang satu emosi yang negatif. And then kamu ada but tetapi. Uh, jadi tetapi ini but ini digunakan untuk memberitahu bahawa bahagian ayat seterusnya ini dia bertentangan dengan bahagian ayat sebelum dia maka kalau bahagian ayat sebelum dia ialah negatif maka bahagian ayat selepas dia, mesti ialah positif ha, jadi ada tak idea yang sesuai untuk dekat sini get apa over. get over. over, apa maksud get over dia akan mengatasi. Ya yeah, mengatasi. Ya yeah. get over them soon. Jadi maksudnya walaupun dia berasa sedih, dia akan mengatasi rasa sedih itu. Yeah, dia akan mengatasi rasa sedih itu. Itulah jawapannya. Okay, next my mother okay okay yang tadi tu ialah get ya yeah, get get away get along get over ha, jadi walaupun verb dia sama get tetapi apabila kita tambah perkataan kat situ get away get along get over ha, maksud dia jadi lain terus dan kalau kamu tanya cikgu lah cikgu kalau dah dia macam ni macam mana kita nak tahu tak ada cara lain selain daripada kamu mendedahkan diri kamu kepada media bahasa Inggeris. Tak ada cara lain. Memang tak ada cara lain. Sorry lah cikgu cakap. Memang tiada cara lain. Ha, jadi perlu membaca, perlu banyak mendengar, perlu banyak berfikir. Ya. Banyak apa? Banyak orang, bukan student sahaja, banyak orang. Dia tengok banyak cerita apa cerita dalam bahasa Inggeris lagu dalam bahasa Inggeris tetapi sambil dia tengok dia tidak cuba untuk faham itu silap dia ya ha, apabila kita kita terima media bahasa Inggeris itu cuba untuk faham maka lama-lama kita akan fahamlah memang macam tu tak ada cara lain ya alright soalan 4 5 dan 6 dia punya verb dia ialah put Put ni biasanya maksudnya meletakkan. Ya, letak. Meletakkan. Put. Tetapi, macam sama juga dengan get. Apabila kita tambah perkataan di hadapan dia, maka dia boleh menjadi maksud yang lain. Number four. My mother will not. Ibu saya tidak akan blank with rudeness from anyone. Put mak saya tidak akan blank dengan uh, rudeness, rudeness. Apa maksud rudeness dalam bahasa Melayu ya? Hmm. Kekasaran. Ke kekasaran. Ya ke? Kekasaran. Biadab kan? Kebiadaban. Kebiadaban sebenarnya kan? Uh, rudeness ni maksudnya sikap biadab lah. Jadi maksudnya emak uh, dia ni tak akan menerima sikap biadab daripada sesiapa pun. Jadi uh, apa maksud, apa yang kita perlu letak di hadapan put supaya dia sesuai untuk ayat ni? Ada tak? Put up. Ya, yeah. apa maksud put up? Ha, kalau kalau kita kalau kita asingkan perkataan dia put dengan up kita akan fikir letak di atas put up kan put ialah letak up ini di atas jadi kalau kita fikir satu-satu maka kita kata letak di atas jadi tak logiklah kenapa put up itu mana kita tak boleh ambil kebiadapan seseorang itu lepas tu letak dekat atas no tak boleh tetapi perkat uh, frasa put up itu ya yeah, uh, frasa put up itu maksudnya menerima ataupun kalau dalam bahasa Melayu kita kita sebut layan. Uh, kalau ayat ini secara penuh maksud dia emak saya tidak akan melayan sikap biadab daripada sesiapa pun. Tak kisahlah siapa pun yang biadab dengan dia, dia tak akan terima benda tu. Dia akan lawan balik. Itu maksud dia. Ya, yeah, put up Melayan menerima okey harap-harap student faham ya right number 5 rina was rina put blank by the bad smell in that area rina dia blank oleh bau yang busuk di kawasan itu ha apa yang boleh terjadi kepada rina yang disebabkan oleh bau busuk. Ada idea kelas? Off. Apa dia? Off. Off. Apa maksud off? Apa maksud put off? Tak kena macam tu. apabila kita kata put off, ya. Yeah, uh, uh, okay, kejap. Eh. Cikgu letak jawapan dia dulu. ya, yeah. Put off. Put Off, by. Uh, bila kita letak ayat macam ni, Rina was put off by the bad smell in the area. Put off ini maksudnya dia menjadi tidak suka. Dia menjadi tidak senang. Eh, dia menjadi tidak selesa. Uh, jadi, kenapa dia tidak suka? Kenapa dia tidak senang? Kenapa dia tidak selesa? Sebab bau yang busuk di kawasan itu. Okay, and then last kali let's put Blank our differences and enjoy the function. Marilah kita, ya, let's, marilah kita blank our differences, ya, perbezaan-perbezaan kita and enjoy the function. Dan, uh, dan, ya, jawapan ialah put aside, ya, put aside. Ya, bila kita kata put aside our differences, maksudnya, uh, apa perbezaan perbezaan kita tu kita letak tepi supaya semua orang boleh semua orang boleh uh, boleh join lah ya semua orang boleh enjoy the functionnya orang boh supaya semua orang boleh enjoy keramaian itu alright uh, okay yang listening ni tak ada. Yang ini pun tak ada. Okay. Next. Reading. Cerita tak ada berapa paragraph ni? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Okay. Alright. Kita uh, yang yang ini nanti bila cikgu dapat dia punya audio dia nanti kita buat ya. Tapi right now tak ada lagi. Jadi kita buat yang ini dulu. Okay. Oh, yang ini cerita pasal shopping lagi. Shopping sokmo. Memang topik ni pasal shopping je ke? The smart shopper. Ha, patutlah. Okay. Some people's eyes light up when they hear the word shopping. Ya, yeah? Apabila kita kata uh, eyes light up ini, Maksudnya, uh, mata dia menjadi bersinar-sinar Maksudnya, dia jadi sangat seronok lah ya uh, Dia sangat excited uh, Ini maksudnya, dia excited lah ya Sekejap uh. ya, okay Jadi, yeah, uh, some people's eyes light up uh, Jadi, uh, banyak orang dia seronok yeah, When they hear the word shopping Apabila mereka mendengar perkataan shopping people love shopping buying clothes and other personal items give a sense of pleasure for a while at least however today we face a serious problem ya jadi dia kata dekat sini membeli baju dan benda-benda uh, personal yang lain ya uh, memberi memberi rasa senang memberi rasa suka ya pleasure ya rasa senang ataupun rasa suka ya memang betul lah pun kan bila kita beli sesuatu benda yang baru itu kita rasa seronok kan for a while at least sekurang-kurangnya dia punya rasa seronok tu ha, adalah walaupun sementara however today we face a serious problem tetapi hari ini kita berdepan dengan satu masalah yang serius how can we help to reduce this negative impact on our planet ya macam mana kita boleh Mengurangkan impak negatif Shopping terhadap uh, Planet kita uh, Jadi Rasanya ini ialah cerita tentang Betul lah, jadi ini cerita Tentang uh, Consumerism uh, Consumerism ni ialah maksudnya Apabila Katalah satu orang Beli 7 uh, pasang baju kan 7 pasang baju seluar Kemudian uh, dia pakai tiga pasang ataupun empat pasang. Uh, jadi pasang baju yang dia tidak pakai itu, apa jadi? Lama-lama akan ditinggalkan dan akan dibuang. Jadi itu kalau seorang. Jadi bayangkan kalau tujuh, lapan bilion orang buat benda itu. Semua-semua baju yang dibuang tanpa dipakai itu pergi mana? Uh, jadi itulah masalah dia sekarang ni. Apabila kita shopping shopping untuk shopping bukannya shopping untuk barang keperluan kita apa shopping sebab kita boleh bahaya ya go for second hand or pre-loved clothes ha. ya beli baju second hand pre-loved pre-loved ini maksudnya dia, dia, sebenarnya perkataan dia sebenarnya perkataan yang lain sama je maksudnya dengan second hand maksudnya baju yang terpakai Okay, the charity organisation Oxfam deals with second-hand sales. Uh, jadi uh, charity organisation, organisasi charity Oxfam, uh, mereka deals with second-hand sales. Mereka buat banyak jualan-jualan uh, second-hand. It in fact does two things at once. Uh, Their second-hand clothes trade helps people. One dress could raise enough money to provide a woman in Bangladesh with a shower cubicle. Jadi, macam mana boleh tolong? Uh, satu baju, satu dress, uh, satu dress cukup duit dia untuk uh, untuk buat shower di Bangladesh while a shirt could provide safe, clean water for 10 people in an emergency. Dan baju, satu baju yang dijual oleh Oxfam ini cukup untuk menyediakan air yang bersih dan selamat untuk diminum untuk 10 orang. A coat, uh, ya, yeah, coat, could help train two farmers in Rwanda to manage life better. Code Harga satu kot itu cukup untuk melatih dua orang uh, petani di Rwanda. Ha, jadi maksudnya dia bukan sahaja dia uh, jual baju yang second hand itu, tetapi baju-baju second hand yang orang, orang jual itu boleh digunakan untuk uh, untuk charity lah ya, untuk benda-benda uh, yang bagus bagus ni kan? Uh, air shower ya training. Okay, the platforms for second hand sales are many ya, cara-cara untuk menjual, membeli barang-barang second hand ini ada banyak ya. Jumble sales, charity shops, antique outlets as well as online platforms like Gum Gumtree and eBay. Ha, ada banyak cara je untuk berjual beli barang-barang second hand. Charity shops raised several millions last year which went towards fighting poverty. You as a consumer will pay less for your clothes. Okay. Why is buying used clothes for sale for for sale a better use of textile waste? Ya eh, kenapa membeli baju yang apa ataupun uh, baju yang terpakai ya eh, used clothes? bagus ya cara yang bagus untuk tidak membazir kain memanglah kan recycling garments ya apabila uh, kita recycle baju-baju ini aids those in need and helps the environment as well on a society level it develops a culture of recycling buying second hand clothes assists in keeping the environment at a sustainable level ya ini semua benda yang kita dah kita dah pernah dengar ya apabila kita kita semula baju itu kalau baju itu tidak perlu dibuang jangan dibuang boleh dijual semula ya kita donate kepada kita donate kepada organisasi macam Oxfam ini kemudian dia orang jual and then yang dia orang duit daripada jualan itu dia orang gunakan untuk membantu orang lain One reason why second-hand clothing stores selling branded clothes online are doing well is because it saves money. Ya, yeah, memang betul lah. Kan, kalau nak beli barang branded ni, kadang-kadang memang jauh lebih murah untuk kita beli second-hand. Moreover, buying pre-owned clothes is eco-friendly. And this recycling system helps everyone in the community. We can progress together as a community if more people practice buying and selling second-hand clothes. It's really time we change our ways. Ya, yeah. memang betul lah sebenarnya dah lama dah ya, dah bertahun-tahun-tahun -tahun, orang cuba nak campaign untuk uh, untuk kita kurangkan jumlah baju, jumlah apa uh, clothes yang kita pakai. Bukan baju seluar sahajalah ya. Yeah. Uh, dress, ya, yeah, kain-kain Uh, apa uh, fabric langsir, ya, selimut, bantal, katil, semua tu lah semua-semua fabric itu ya sebenarnya kita kita beli dan kita guna terlalu banyak. Uh, kenapa masalah sebab benda-benda yang kita kalau kamu tengok eh ya? kalau kamu tengok kamu punya baju-baju itu Uh, semuanya berkala-kala kan berwarna-warna macam-macam warna ada jadi warna-warna itu ialah hasil daripada uh, dye kimia ya nanti kamu belajar sains nanti kamu boleh tanya cikgu sains kamu kenapa benda ni bahaya sangat uh, cikgu boleh je terangkan tapi uh, itu soalan sains bukan soalan bahasa Inggeris alright The question, read the text carefully, complete the gaps 1 to 5 with the sentences A to E Below, okay. Jadi dekat sini one, two, three, four, five. Dia kata ada gaps. Yeah, dia kata ada gaps. Gap ini maksudnya tempat kosong ataupun ruang, ya, yeah, ruang kosong. Jadi gaps one to five maksudnya dekat satu, dua tiga, empat, lima ini sebenarnya kamu boleh buatkan lagi satu ayat. Ha, jadi dan inilah ayat-ayat dia. A, B, C, D, E. Tetapi ayat yang mana satu sesuai. Jom kita tengok. However, today we face a serious problem. Ha? Hari ini kita menghadapi masalah yang besar. Okay, cikgu nak tanya, Lepas disebut masalah yang besar ni, dia terus pergi ke peringkat dua. Ada tak disebut masalah dia apa? Tak, tak ada. Tak ada dia tak sebut pun masalah dia apa. Jadi, apa masalah dia? A, B, C, D, E. Yang mana satu ialah masalah yang sesuai kita letak dekat nombor satu ini. E. Iya, yeah, millions of clothing items are dumped every single week. Setiap minggu berjuta-juta barang-barang kain dibuang. Ya, yeah, dibuang. Ya, yeah. berjuta-juta setiap minggu. Bayangkan. Ha, yeah, setiap minggu. Okay, jadi nombor satu jawapan dia ialah I. Jadi sebab dia tak ada ruang nak letak dekat situ, ha, kita tulis aja jawapan dia dekat ujung ni. Ini number one. Okay. The charity organisation Oxfam deals with second-hand sales. It in fact does two things at once. Uh, yeah. Does two things at once. Mana dia punya? Okay. B. Kenapa B? Um, untuk kedua. Ah, kenapa? Kenapa B? Sebab dia cakap ada dua benda barang. Ya, yeah, sebab dia kata two things at once. Kemudian, kalau kamu tengok B, ada perkataan N dekat situ ya. Uh, give clothes a new life, number satu. Helps the poorest people in the in the world, number dua. Ha, jadi B ini ada dua point, satu dan dua ya. It gives clothes new life, one point. Helps people in the world, two points. Jadi itulah jawapan dia ya. Two things at once. Jadi B. Number two. Okay. And then number three. You as a consumer will pay less for your clothes. Kamu sebagai seorang pembeli akan membayar kurang untuk baju-baju kamu. Jadi antara A, B, C, D, E yang mana sesuai? Untuk? Gini. Kenapa D? Riskless has, Rehance Apa? Kita dah apa Jimat duit kita Okay Jadi Err uh, Jadi Err uh, nombor tiga kan. Ha. Jadi nombor tiga, you as a consumer will pay less for your clothes. Okay. Jadi dia memanglah kalau apa kalau kita tengok less uh, pay less ini maksudnya kita bayar kurang. Ha, jadi memanglah kalau kita bayar kurang easy on the pocket. Easy on the pocket ini maksudnya uh, kamu tak bayar banyak sangat. Tetapi dia ada dekat sini you as a consumer ya yeah. point dia ialah kamu sebagai seorang consumer ada perkataan you dekat situ jadi sebenarnya jawapan dia ialah a ya yeah, sebab sebab kalau kamu tengok dekat a ni ada lagi satu you in addition you will have the satisfaction of knowing that the money you paid was used to feed some hungry people ya yeah, memang betul kalau Uh, kalau mula-mula cikgu pun ingat yang ini uh, d juga tetapi bila tengok balik u ya ada u dekat situ jadi sebab ada u dekat situ maka sambungan dia paling sesuai ada u juga jadi nombor 3 ni jawapan dia ialah a ya okay nombor 4 Why is buying used clothes for sale a better use of textile waste? Ha. Kenapa membeli baju-baju yang telah digunapakai le, uh, ialah cara yang lebih baik uh, untuk menggunakan textile waste iaitu sisa-sisa uh, sisa-sisa uh, kain lah. Kan? Textile waste ni maksudnya sisa-sisa kain. Contohnya baju yang dibuangkan. kan. Ha. Jadi rasanya jawapannya yang mana? Kenapa? Kenapa bagus? Sebenarnya dia punya ayat tu senang aja. Kenapa bagus? C. C ya. sebab C ini menjawab soalan why. kenapa? Kenapa bagus? Sebab second hand clothing encourages and develops a recycling community. And then, last kali, it saves money. Kita dah nampak saves money pun, kita dah tahu dah. Jawapan dia ialah, D. Easy on the pocket. Easy on the pocket. Number five. Okay. Okay. Uh, Okay. Read the sentences, write the correct meaning of the words in bold. Yang ini sangat senang kalau kamu ada kamus. <laughs> Jadi, apakah maksud perkataan-perkataan yang diboldkan ini? First sekali poverty. Jadi, kalau dalam bahasa Melayu, apa maksud poverty kelas? P O V E R T Y. Apa maksud poverty? Kalau dalam bahasa Melayu lah, kita letak bahasa Melayu dulu. Ya, yeah. kemiskinan ya. Yeah. Kemiskinan. Jadi kalau kita nak tukar kemiskinan itu dalam bahasa Inggeris, apa yang kita boleh tulis? Kalau kita tengok kamus dia kata apa? Being very poor. Ya, yeah, ya. Yeah. The state of Being very poor ya. ya, ataupun kita juga boleh tulis The state of not having enough to survive Ya, maksudnya uh, The state of ni maksudnya uh, Keadaan lah, keadaannya iaitu sangat miskin Ataupun keadaan yang di mana dia tidak cu mempunyai cukup untuk untuk survive ya, yeah? untuk hidup tidak cukup ya, yeah? untuk hidup itu maksudnya ya. Yeah? Not having enough to survive itu maksudnya yeah. ah, poverty itu maksudnya kemiskinan. Okay next, our actions must be eco friendly. Ah, apa maksud eco friendly? Mesra alam. Okay, mesra alam. Maksudnya? kalau kita nak tukar balik mesra alam kepada bahasa Inggeris ha. kalau kamu cari definition of eco-friendly kamu jumpa apa? Masing-masing ha, pakai tengah pakai apa? Internet kan? Ha, cuba cari Apa masuk yang kamu boleh Kamu boleh bagi eh, yeah. maksud dia ialah suitable or not damaging or uh, apa, uh, salah <coughs> suitable or not damaging to the natural environment itu maksud dia ya, yeah. suitable or not damaging to the natural environment, maksudnya sesuai ataupun sekurang-kurangnya tidak merosakkan ya, sesuai ataupun sekurang-kurangnya tidak merosakkan kepada alam sekitar. Itu maksud eco-friendly. Okay, next. Antique. Ha. Apa maksud antique? Barangan antique. Yalah. <laughs> Kalau lama-lama. Barangan, lama, lama, barangan lama. <laughs> lama sahaja ke? Um... Lama sahaja ke? Barangan barangan lama-lama, barang dulu-dulu. Yalah, tapi kalau barang dulu-dulu yang apa contohnya macam katalah benda yang dah lama kemudian orang dah tak pakai dah sampah yang dah beratus-ratus tahun tu antik juga ke? Ya, yeah, yang okey, kalau kalau kita nak tahu beza antara old dengan antik, ini beza dia old and valuable. Apa ya? And valuable. Dia lama dan masih lagi berharga. Itu beza dia. Kalau dia lama sahaja tetapi dia tak ada harga, tak ada nilai, ya, apabila kita kata valuable tak bermaksud harga dia dalam wang ringgit tau. Mungkin maksudnya <coughs> mungkin dia aa, ada banyak aa, mungkin dia penting untuk culture ya aa, budaya atau mungkin dia penting untuk tradisi atau mungkin dia penting untuk sejarah atau mungkin dia penting untuk informasi jadi tetapi dia mestilah lama dan berharga baru dia jadi antik ya baru dia jadi antik kalau tak tak kira antik alright Okay, next. Developing the hills has had a great impact on the environment. Okay, apa maksud impact? Impact ni, uh, macam kamu-kamu, uh, kalau dalam bahasa Melayu, ialah kesan lah kan, kesan. Jadi, uh, kalau dalam bahasa, kita nak tukar balik kepada bahasa Inggeris, yeah, maksudnya, Powerful, apa? Okay. Yeah, powerful ataupun noticeable effect. Yeah, uh, maksudnya kesan yang, ah, uh, yang uh, orang boleh perasan. Impact ini yang penting dia ialah boleh perasan. Jadi uh, kalau kadang-kadang kesan sentiasa ada, tetapi tak semua kesan kita boleh perasan. Okay, and then last kali sustainable. Apa maksud sustainable? Kalau kamu nampak herbal dekat belakang ni, A, B, L, E maksudnya kalau dalam bahasa Melayu depannya ada boleh. ya yeah, Boleh apa? Sustainable. Apa maksud sustainable? Kalau dalam bahasa Melayu kita, nama apa? Apa maksud dia? Ada idea tak? Boleh apa? Sustainable. ada. Tak? Sustainable kalau dalam bahasa Melayu dia maksudnya boleh dikekalkan. Ya, boleh dikekalkan. Jadi, apabila kita nak tukar balik kepada bahasa Inggeris to uphold able to be maintained, yeah, maintained. Tak terang. Ya, yeah, maintain. Jadi, ah, uh, apa maksud sustainable? Sustainable ni ialah apabila uh, kita buat sesuatu itu dan kita boleh terus dan terus dan terus buat tanpa dia akan terhenti untuk apa-apa sebab pun. Ya, yeah, contohnya macam uh, Uh, contohnya macam kalau kita kata okay katalah kita gali minyak kan, ha? gali minyak tu sustainable ke? Gali minyak untuk buat petrol, sustainable tak? Boleh tak kita terus dan terus dan terus buat benda tu? Keras? Macam kita bincang, boleh ke? ya penemui kan minyak petrol yang kita gali daripada apa ada yang kita gali daripada tengah apa tengah-tengah apa desert sana ya ada yang kita gali daripada tengah-tengah laut sana ya tengah-tengah gurun sana tengah-tengah bukit bukau sana ya tak boleh sebab ya ya minyak apa minyak petroleum tu ya akan habis ya in fact Uh, apa kalau ikut survey yang yang ada Petronas buat rasanya tak lama dah kurang kurang daripada 70 tahun petroleum akan habis langsung habis langsung uh, jadi uh, kamu ada masa 70 tahun untuk cari macam mana kamu nak jalankan kamu punya kereta tanpa guna minyak petrol <laughs> kan sebab tu lah sekarang ni banyak orang ah, dia orang cuba guna elektrik kan. Ah, apa elektrik car ya. Okey. Ah, jadi itulah maksudnya sustainable. Sustainable ini maksudnya sesuatu yang kita boleh kekalkan ya penggunaan secara kekal. Contohnya macam solar energy ya. Ah, tenaga solar. Ah, kalau macam matahari tu, ah, matahari tu dia boleh wujud berjuta-juta tahun lagi ya. Ha, tak ada masalah, no problem. Jadi solar energy ya yeah, sustainable. Tetapi kalau benda yang akan habis maka dia tidak sustainable. Okey, jadi uh, kelas kita malam ini sampai di situ sahaja. Uh, sebelum cikgu tamatkan kelas, ada soalan ke? Tak ada. Okey. Okey. Uh, kalau ada kalau kalau ada soalan ya kamu boleh a uh, mesej cikgu dari apa guna number dekat dalam chat uh, dekat dalam apa uh, dekat dalam WhatsApp tu pun boleh aja ya uh, tapi itulah a uh, cikgu tertentu jugalah dengan apa dengan student yang tanya macam mana dia nak tahu banyak-banyak masuk perkataan ni kan sebab dia nak belajar tetapi mungkin dia tak tahu cara dia. Jadi mesej cikgu bagi tahu cara dia tak lain tak bukan ialah kamu perlu mendedahkan diri kamu kepada media bahasa yang kamu nak belajar tu. Tak semestinya bahasa Inggeris ya. Apa-apa bahasa pun cara nak belajar dia ialah pendedahan. Tak ada cara lain. Ya, in fact, uh, ada orang yang ada orang pernah buat eksperimen ya. Cara paling senang untuk untuk orang tu fasih dengan sesuatu bahasa itu ialah uh, kita ambil orang itu, kita letak dia dekat dalam kawasan yang di mana orang-orang dekat kawasan tu tak cakap bahasa dia cuma cakap bahasa yang dia nak belajar tu sahaja. 3 minggu saja dah cukup untuk dia fasih bahasa tu. Sebab uh, dia cuma boleh dengar bahasa tu sahaja. Uh, jadi uh, untuk belajar bahasa memang macam tu. Ya yeah, uh, baca buku apa tak mesti buku pun ya artikel online apa semua tu kan. Uh, jangan baca kosong-kosong saja. -kosong tak baca kemudian kamu ada internet ni cari apa maksud dia belajar macam tu. Okay, jadi uh, kelas bahasa Inggeris malam ini sampai situ sahaja. Kita jumpa lagi minggu hadapan. InsyaAllah. Ya, cikgu tambahkan kelas dengan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Thank you. Yes, Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya, sama-sama. Terima kasih cikgu. No problem. Take care. And that is the end of tonight's class, inshallah.